Okay, over 4x plus 6y. Okay, can we simplify this? Boleh, sebab kita nampak everything have factor 2. Okay, so let's just cancel out the 2 from each of the term. So this one tinggal 1, this one tinggal 2, this one jadi 2, 6 jadi 3. Okay, so kita akan dapat negative x minus 2y over 2x plus 3y. Okay, settle. Right, okay, so example D saya nak bagi awak settlekan sendiri. So sama je example ni dengan example C, lebih kurang sebab dekat sini awak kena apply product rule. Okay, so saya bagi clue, this one adalah product rule. So U equal to X, V equal to Y. Okay, nanti saya share jawapan. Right, jom, boleh saya teruskan? Boleh, okay. Ribut ke kat luar tu? Kuat betul bunyi dia. Okay, so let's try example 11. Okay, so arahan dia sama sahaja. Cumanya sekarang ni, dia kata dekat awak find dy dx dengan d2y dx square. Maksudnya kita nak cari first and second derivative. Okay, so first derivative macam biasa, differentiate sahaja. So y square differentiate terus dapat 2y dy over dx. Okay, and then yang belah kanan kita akan terus dapat 8x. Okay, settle. And then we need to make dy dx as our subject. So we have dy dx equal to 8 divided by 2 is 4. So kita dapat 4x over y. Okay, right, and then seterusnya kita nak cari second derivative. So second derivative sekarang kita akan cari based on the first derivative over here lah. Okay, so daripada sini awak kena pakai rule apa? Quotient rule. Okay, so our u is 4x and then v kita adalah y. Okay, so u prime is equal to 4 and then v prime is equal to dy dx. Okay, settle. Right, and then just apply kita punya quotient rule sahaja. So subject jangan lupa dia dah berubah menjadi second derivative. So d2y dx square. Okay, so quotient rule, the formula is v u prime minus u v prime over v square. Okay, so VU prime kita dapat dekat sini. This one darabkan. Saya terus tulis sebagai 4Y. Okay, and then seterusnya UV prime is this one. So minus in the middle. So we have 4x times dy dx. Okay, so don't forget we still have over V square dekat bawah tu. Okay, so V kita adalah Y. So means that dia jadi Y square lah. Okay, so kalau baca balik arahan soalan, dia kata dia nak awak cari dy dx dengan d2y dx square in terms of x and y. Okay, dia mesti dalam bentuk x and y sahaja. So dekat sini kita ada dy dx. So nak buat apa? Ganti masuk sahaja yang ini dekat dalam sini. Okay, gantikan masuk. Sebab soalan cakap dia mesti dalam dy dx, bukan dalam benda lain. Okay, so kita akan dapat dekat sini is 4y minus 4x times 4x over y. Okay, and then bahagi lagi dengan over y square. Okay. Right, so let's simplify this one. So we have the first term is 4y lagi. And then the second term kita dah jadi 16x square over y. Awak settlekan numerator dulu. Settlekan satu-satu. And then denominator kita is still y square.
Okay, next. Apa awak nak buat? Awak nampak fraction dalam fraction. So, kena samakan penyebut. Okay, so samakan penyebut bahagian atas. So, kita akan darab 4y dengan y. Bawah pun darab dengan y. Okay, so apa kita akan dapat sekarang is 4y square minus 16x square over y. And then saya bawa bahagi ke sebelah kanan. Okay, boleh faham ke setakat ni? Boleh? Right. So, and then macam biasa kita nampak ada proses bahagi dekat situ. So, dia boleh tukar jadi darab. So, dia jadi darab y 1 over y square. So, awak akan dapat 4y square minus 16x square over y times 1 over y square. Okay, so simplify satu lagi step, last one. So, bahagian atas still 4y square minus 16x square. And then, bawah kita dah jadi y cube. Okay, settle. Angelina okey ke tu? Okay, semua orang okey setakat ni? Semua orang yang saya tak tahu nama? Okay, right. So, jom. Next example. Dah ready ke belum? Okay, senang je example kita. Okay, so first step macam biasa, differentiate term by term. Okay, so differentiate x square, kita dapat 2x. Okay, differentiate y square, kita dapat 2y dy dx. Okay, differentiate 4 dapat 0. Okay, jangan tertinggal 4 tu, dia mesti jadi 0. Okay, and then seterusnya kita nak dy dx as subject. So, the one without dy dx will go to the right hand side. Okay, 2y dy dx is equal to negative 2x. Okay, and then divide by 2y. So, kita akan dapatlah dy dx is equal to negative x over y. Settle. Okay, and then kita nak cari second derivative. So, this one awak nampak dalam bentuk fraction. Obviously, kena pakai quotient rule lagi sekali. Okay, so u kita is negative x. Saya ambil negatif ni sekali sebagai kita punya u. Okay, and then v apa yang tinggal lah. So, v is equal to y. Okay, so u prime is equal to negative 1. And then v prime is equal to dy dx. Okay, so now let's find our second derivative. Okay, so d2y dx square. Alright. So, formula kita adalah VU prime. Okay, so by now saya rasa awak dah hafal dah the formula. So, let's just apply without writing it. Okay, so VU prime is negative y. Okay, and then UV prime is, kita ada minus dekat tengah. So, letak satu lagi bracket, dia jadi minus x. And then dy dx. Okay, be careful with the sign. And then divide everything with v square. So, v square is y square. Angin kat luar kuat. Rasa siapa yang terbang dalam perjalanan nak ke sini? Oh, tak ada. Selamat Alright. So, jom kita simplify. So, this one macam biasalah. So, soalan nak dalam bentuk x dengan y. So, kita kena substitute kita punya dy dx masuk dekat dalam sini. Okay, so we have negative y, and then dekat tengah saya tukar dia jadi plus. So we have plus x times with negative x over y. Okay, so let's simplify the numerator first. So we have negative y minus x square over y, and then we have over with y square.
Okay, so this one sama je step dia macam tadi. So kita kena equate the denominator for our numerator. Okay, so we are going to multiply with y dekat atas dan dekat bawah. Okay, so kita akan dapat apa dekat sini? Negative y square minus x square over y. And then saya pindahkan bahagi ke sebelah kanan. So dia jadi divide y square. Setakat ni betul? Okay. So, and then bahagi boleh tukar jadi darab. Okay. So, boleh tak saya nak terus tulis jawapan akhir je? So, kita akan dapat negative y square minus x square over y cube. Betul. Sama denominator ke atas dengan bawah. Soalan lebih kurang. Okay, settle. Alright, setakat ni semua orang okay? Boleh faham? Boleh. Okay, so kita recap sikit. Implicit differentiation, apa yang kita belajar daripada sini adalah, so contoh sekarang, kita pergi basic punya dekat atas ni. This one. Okay, so kita ada subjek kita sekarang bukan lagi y semata-mata. Subjek kita ada combination of y dengan x lah. So cara kita nak differentiate hanya differentiate one by one sahaja. Okay, so this one differentiate, awak bayangkan awak differentiate x cube. So kita akan terus dapat 3y square, tapi belakang ni jangan lupa letak dy over dx. Okay, so itu sahajalah. So ini adalah implicit differentiation. Okay, so jom kita nak habiskan subtopik 9.5. Okay, cuba baca dulu statement dekat sini. Sini sampai sini. Sudah? Sampai sini? Sudah. Okay, so parametric differentiation adalah differentiation yang melibatkan parameter selain daripada x lah. So biasanya sebelum ni awak hanya jumpa differentiate y dengan variable of x sahaja. Tapi sekarang dia ada wujudkan benda baru, kita panggil dia sebagai parameter. So nanti dia akan bagi nilai juga dekat awak ni. Maksudnya parameter kita tu berapa nilai dia, kita kena carilah. Okay, so contoh dekat sini, dia bagi dekat awak xft. Okay, so x kita adalah dalam terms t, and then y kita pun adalah in terms of t. So contoh saya bagi dekat awak, let's say kita ada x equal to 2 plus t. Okay, so we have x, variable dia adalah t, ataupun kita panggil sebagai parameter t. And then you have y equal to, let's say saya letak t square, contoh. Okay, so awak nampak sekarang x ada t, y pun ada t. So these two are what we call as parametric punya equations lah. Okay, so macam mana cara kita nak differentiate dia adalah, tengok dekat sini, dia ada satu formula, dia akan apply. So kita nak cari dy dx. Okay, so apa yang kita perlu buat adalah kita akan buat chain rule dekat sini. Okay, over here on the right hand side over here is what we call as chain rule. Okay, so chain rule awak akan banyak jumpa dekat dalam chapter 10 nanti. Okay, so dia tak susah, senang je guys, jangan risau. Right, so chain rule awak faham adalah kita nak cari dy over dx. Okay, so kita perlu ada satu d yang sama dekat sini. That's why dekat dalam box yang saya buat ni, dia mesti dt dengan dt. So that bila kita cancel out, the idea adalah hanya tinggal dy over dx sahaja. Okay, so kalau daripada sini, tengok dekat sini, awak ada x dengan ada y. So kita akan cari dia punya differentiation based on the parameter given. Meaning that untuk x awak akan cari dx over dt. Okay, kalau untuk y kita akan cari dy over dt. Betul? So dia ikutlah variable apa yang soalan tu bagi, kita differentiate based on that variable. Okay, so dx dt kalau ikutkan this example, you will have, dapat apa? 1, betul. Okay, and then dy dt, kita akan dapat apa? 2t. Okay, boleh dapat ke dia punya idea? Boleh Okay, so meaning that awak differentiate
2 plus t with respect to t. Okay, and then differentiate t square with respect to t. That's why kita akan dapat 2t dekat sini lah. Okay, and then based on the formula, kita hanya perlu darabkan sahaja. So, awak akan buat dy over dx is equal to, tengok formula betul-betul. So, dia mesti dy over dt times dt over dx. Okay, so dy dt tak ada masalah. Awak ambil je sebiji, dia jadi 2t. Tapi sekarang, kita nak guna dt over dx. This one. Kita nak guna dt over dx, tapi kita ada dx over dt. So, apa yang kita kena buat? Dia kena guna 1 over. Betul. Dia akan jadi terbalik lah. Jangan, saya bagi contoh lain kat sini. Sebiji pula. So, contohlah dekat sini saya ada 2 plus 2t. Contoh So, differentiate dapat 2 kan? Okay. So, untuk kita cari dt over dx, hanya perlu terbalikkan sahaja. Means that dia akan jadi 1 over 2. Betul. Terbalikkan je. Contoh dekat sini kita ada 2 over 3. Terbalikkan jadi 3 over 2. Macam tu je. Okay, fraction awak tu terbalikkan atas bawah saja. So, jawapan kita dapatlah dekat sini. Jawapan dia adalah T. Okay, ini simple example. Saya bagi dulu. Okay, setakat ni boleh semua orang? Boleh Okay, good. Right, jom. Kita terus derive second derivative from here. Okay, so macam mana cara nak cari second derivative? Kita buat apa? Kita differentiate first derivative lah kan? Okay, so differentiate first derivative maksudnya kita akan buat d dx. Okay, d dx means that we differentiate. So our first derivative formula dia adalah dy over dt times dt over dx. Okay, awak masukkan balik ni kat sini. Okay, so kita akan simplify kan kita punya formula sekarang. Dia akan jadi d over dt times, dia bukan times lah. So, dy over dx. Okay, and then baru times dengan dt over dx. Michelle. Tangan. Okay, boleh faham ke mana dapat benda ni? Oh, tidak? Okay, so jujur awak ni saya suka. Okay, so macam mana kita nak dapat? So, yang ini tahu kan dapat daripada mana? Kejap saya tambah satu step sekejap. Jangan. Okay, so kita tahu second derivative means that we differentiate dy dx. Okay. Yeah. Okay. Alright, so and then sekarang awak tahu dy dx awak is this one. Okay, so kita substitute sahaja ni masuk dekat sini. Semua ni. Okay, and then apa saya buat? Saya hanya rearrange sahaja. So, perhatikan betul-betul. Yang ini, saya tukar dia ke dalam. Yang ini, saya tukar dia keluar. Itu sahaja. Sebab tu dapat yang bawah tu. Make sense tak? Nampak tak? Pelik sangat muka tu. Okay, lagi sekali. So, okay, kejap. Tak jadi. Okay, sampai sini faham tak? Faham. Okay, lepas tu sampai sini tak faham tak? Alright, so apa yang saya buat hanyalah yang ini, saya splitkan dia dengan yang ni. Okay, saya split So, yang bahagian darab ni, dia pergi dekat belakang sini. Yang ni, darab ni dekat sini. Ni sama kan, sebiji kan? Saya letak kat belakang je. Okay, yang ni boleh? Okay, yang ni boleh. So, bahagian depan kan? Okay, so bahagian depan dia, apa yang saya buat? Saya swap dia punya position sahaja. So, dx ni, saya tukar ke sini.
dt ni kita tukar dia keluar. So that's why dia dapat dt dekat luar, dx pula yang jadi dekat dalam. Tapi kenapa? Sebab kita nak differentiate kejap lagi senang. Jaga kita tengok. Okay, bagus. Okay, dah. Boleh tak? Kalau ada soalan sekejap lagi jumpa saya. Okay, jom. Next. So, kita tengok dekat sini. Kita try sambung daripada sini Okay, so sekarang kita nak cari second derivative pula. So, let's just continue from this example. So, kita nak cari d2y dx square. Okay, salin dulu formula second derivative awak. So, formula second derivative adalah yang ini. Okay, so salin je dekat sebelah sini. Okay, so kita ada dt. Okay, dalam bracket adalah dy dx. And then kat belakang adalah times with dt dx. Okay, next. So, dekat sini, apa yang awak faham based on this expression? Dia suruh awak buat apa? Differentiate dy dx with respect to t. Okay, so tengok betul-betul dekat sini, d dt adalah arahan untuk awak differentiate. So, kita kena differentiate apa? Differentiate dy dx with respect to t. Okay, so dy dx dah cari ke belum? Sudah. So dy dx kita sekarang di dalam bentuk apa? Dalam bentuk t. That's why kita kena differentiate dia with respect to t. So differentiate t terus dapat 1. And then darab dekat belakang kita ada sekarang dt dx. So dt dx sama case dia macam atas ni. Okay, so awak akan darab dengan 1/2. So jawapan kita adalah 1/2. Okay, boleh? Boleh ke tak boleh? Geleng lah kepala awak. Pusing. Okay, jom kita try example dulu. Okay, so let's try the example together. Senang je, jangan risau. Okay, so example 12, arahan dia kata, okay, find dy dx and d2y dx square in terms of the parameter t. Okay, so dia bagi kita x dengan y lah. So x in terms of t, y in terms of t. Okay, so daripada sini kita akan differentiate one by one with respect to variable t. Okay, so first cari dulu dx over dt. Okay, so dx over dt kita dapat apa guys? 6t square. Okay, settle. And then dy over dt awak akan dapat 8t. Okay, yang ni ada masalah? Tak ada kan? Ya. Yeah. Oh, thank you. Okay, settle. Right, so jom kita apply formula first derivative. Okay, so tulis dulu formula first derivative. Dy dx, dia mesti equal to apa? Dy dt times dt dx. Okay. And then kita masukkan sahaja kita punya expression yang kita dah ada. So dy dt kita ada 8t. Okay, and then dt dx awak perlu terbalikkan sahaja. Okay, so kita terbalikkan tu maksudnya dia akan jadi 1/6t square. Exactly. Okay, sebab apa? Sebab kalau ikutkan sekarang dia adalah 6t square over 1. So terbalikkan je. Atas pergi bawah, bawah pergi atas. Okay, so from here we are going to simplify. So 8 dengan 6 simplify kita akan dapat 4/3. Then t dengan t square simplify awak dapat t dekat atas ke bawah? Bawah. So 4/3t. Okay, settle. Right, simple kan setakat ni? Boleh faham kan? Boleh. Okay, so jom kita nak buat second derivative pula. Okay, so second derivative salin dulu dia punya formula. Tulis balik formula ni.
Dahsyatnya lagi. Okay, so this is our formula. Alright, so and then kalau kita nak cari differentiate untuk dy dx, this one, awak perasan awak ada t dekat bahagian bawah. So untuk mudahkan kita differentiate, we bring the t up first. So nak bawa t naik atas tu, bawa 3 sekali ke bawa t sahaja? Bawa 3 sekali ke t sahaja? Constant siapa sekarang? Constant 4/3 kan? So 4/3 tu asing ke depan. Ini adalah constant. So jangan kacau dia, jangan pisahkan dia. So 4/3 dekat depan. So t sahaja naik ke atas, dia jadi power negative 1. Kalau awak bawa 3 sekali naik atas, 3 tu kena jadi power negative 1 pula nanti. Okay, so bawa ni sahaja. Alright, so jom kita apply kita punya formula. Okay, so yang ini, apa yang kita nak kena buat sekarang? Nak differentiate siapa? Differentiate yang ini kan? Okay, so differentiate this one kita dapat apa? Negative 4/3 T negative 2. Okay. So negative 4/3 times T negative 2. Okay, so kalau kita takut terlupa ataupun nanti awak confuse mana datangnya, so dia datang daripada sinilah. So kita dt 4/3 T negative 1. Yep. Okay, lepas tu bahagian belakang hanya darab sahaja. So we are going to multiply with dt over dx. So dt over dx terbalikkan sahajalah. So 1/6t square. Okay, so now let's simplify. Okay, so simplify dia punya constant. So cancel out 4 dapat 2. Cancel out 6 dapat 3. Okay, so combine all the constant together, we will have 2/9. Ada negatif dekat depan. Okay, betul? Right, and then t awak jadi apa? Kita ada t power negative 2 divide by t power 2. So t power negative 4. Betul. Okay, so nak biar jawapan macam ni boleh, nak bawa ke bawah pun boleh. So kalau bawa ke bawah dia jadi negative 2/9t power 4. Okay, so we accept these two answers. So this one boleh, this one pun boleh. Tak ada masalah. Pintu tak tutup kan. Okay, setakat ni semua okay? Alright, so jom one last example. Last kot. Alright, so first step kita buat apa? Differentiate x, differentiate y with respect to t. Okay, so differentiate x, kita dapat dx over dt is equal to 2t. Okay, and then differentiate y, so awak dapat dy over dt. Okay, so sekarang kita melibatkan log function. So constant salin dulu. Okay, differentiate ln awak dapat apa? 3 ke atas, dekat bawah 3t. Okay, so kita akan ada 3 di atas, 3t dekat bawah. Okay, sebab kita punya 3t adalah fx. So formula dia adalah f prime over fx. Okay, so boleh simplify, awak akan dapat 2/t sahajalah. Alright, jom kita apply kita punya formula. So salin dulu formula, bagi awak familiar dengan formula. Formula lagi sekali, dia ada markah ke tak ada guys? Tak ada. Formula tak ada markah. Masukkan nilai yang betul, expression yang betul dalam formula yang betul, ada markah.
Okay, so formula kita adalah dy dt times dt dx. Okay, so masukkan sahaja dy dt awak is 2 over t. Ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Okay, lepas tu dt over dx kita dapat apa? 1 over 2t. Okay, balikkan sahaja. Right, so now simplify. So, kita hanya dapat 1 over t square sahaja. Yep, settle. Okay. Right, so next one. So, untuk cari second derivative, lebih mudah kalau awak naikkan dia dulu ke atas. So, kita jadikan dia 3 power negative 2. Okay, so salin balik formula awak. Allah Akbar. Okay, jom. Right, and then daripada sini kita akan differentiate this one. Bahagian sini awak hanya perlu differentiatekan yang ini. Okay, so differentiate this one, kita akan dapat apa? Negative 2t to the power of negative 3. Saya buat dekat sini supaya tak sedar agaknya tu pintu tu buka tu. Okay, tapi kita abaikan dia. Right, seterusnya darab je dekat belakang. So, multiply with dt over dx. So, dt over dx is again 1 over 2t. Settle. Okay, lepas tu kita simplify from here. So, 2 dengan 2 boleh cancel out. And then, t awak sekarang dah jadi t kuasa negative 4. So, dia jadi negative t power negative 4. Or you can also bring it down. So, negative 1 over t power 4. Okay, settle.